topik. No, mana? Hey, topik hari ini. Walaupun berumur masih boleh dapat baby. Itu saya boleh terima. Tapi yang saya boleh terima tu, kalau main doggy style anak kau juling. Macam mana? Punya macam mana boleh juling tu? Macam time kau main doggy style tu, tu baby boleh tengok belakang. Teori mana kamu orang dapat ni kalau main doggy style anak kamu orang juling? Saya tidak juling pun. Ni pun tidak juling pun. We turn out very well, thank you. Oh, Charlie. It's her, Charlie. Nasib baik kami dah. Kalau kami orang keluar begini mata juling. Bolehlah juga kau cakap theory works, but oh, Charlie. Oh no, Charlie. Doggy style, Snoop Doggy, Doggy Charlie.